ini cara pemakaian MS Tourmaline Body Suit yang betul. Pertamanya kancing dulu bahagian di bawah dan kemudian okey, gulungkan secara kecil seperti ini dan sarungkan daripada bawah. Okey, sarungkan seperti biasa. Dan tarik perlahan-lahan sehingga melepasi pinggul. Okey, apabila sampai di bahagian pinggang, tarikkan ke atas. Okey, seperti ini. Tarik dan sehingga anda berasa selesa di bahagian pinggang, di bahagian pinggul. Okey, tarik dan barulah anda sarungkan di bahagian yang lembut ke bahu. Seperti ini. Itu dia. Secara automatiknya segala yang ada di tubuh kita ditutup dengan rapi. Dan untuk kemudahan anda juga ketika memakai Tourmaline Body Suit ni, anda boleh memakai legging hitam seperti di dalam video ini untuk pertama kali. Selepas anda memakai body suit ini, anda boleh cabut legging tersebut dengan membuka butang dan kemudian just button sahaja balik seperti biasa. Untuk mereka yang pertama kali memakai body suit, ini tips yang sangat berguna yang dapat kami share kepada anda. Okey, ini adalah merupakan MS Infrared Panty yang diberikan secara percuma kepada anda dengan pembelian MS Tourmaline Body Suit. Infrared Panty ni fungsi dia memecahkan lemak secara semula jadi dan melancarkan peredaran darah. Anda boleh pakai seperti dalam video ini, okey, di luar Tourmaline Body Suit ataupun boleh pakai secara berasingan. Pakai panty sahaja ataupun anda boleh pakai Tourmaline Body Suit sahaja, terpulang kepada individu. Yang pastinya MS Infrared Panty ini adalah kita berikan secara percuma dan ianya bernilai RM89.